Alright, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, Sekali lagi kita bertemu. Kali this time untuk Google Ads kan. Untuk Google Ads. So, kalau sebelum ni saya dah cover Google Analytics 4, GA4. Sebelum tu saya pernah cover Clarity. This time saya akan cover Google Ads kan. So, first thing first, your expectation towards this video should be at least selepas habis video kita faham function dalam Google Ads, kita tahu structure dan kita tahu at least kita tahu deploy ataupun kita tahu publish the campaign lah. Alright. So macam screen yang anda nampak di sini adalah account Gmail yang tak pernah ada Google Ads. Okay. Sebelum tu kalau ada sesiapa yang tak tahu, Google Ads ni merupakan platform periklanan. Kan kalau kita search apa-apa kat Google, dia akan keluar kan. Dia akan keluar dekat paparan Google tu, dia akan keluar. Contohnya um, cari restoran terdekat dan restoran terdekat. So dia akan keluar semua sekali. Dia akan keluar list lah kan. So kalau kita pakai Google Ads, kita mungkin boleh rank dekat atas, mula-mula paparan ataupun kat bawah kan. Alright, this depend on the ads performance. Okay. Nevertheless, tak semestinya duduk kat atas. Somehow kalau ads tu tak bagus, ads tu kurang kualiti, dia akan duduk kat bawah. Ataupun mungkin juga kompetitor outrank kita, so kita kat bawah kan. Dia banyak variable lah yang menyebabkan sesuatu ads tu rank kat atas. Dan kalau kita perhatikan juga, kalau kita lihat di paparan halaman Google tu, bila kita search anything, kita akan nampak dia ada tulisan ads kan kat tepi tu. AD kan, ad. So maksud itu paid. Meanwhile kalau yang kita tengok website URL biasa tu, itu semua SEO lah, organic. Bezanya adalah kalau nak shortcut guna Google Ads, sebab nak membina SEO ni memakan masa, makan tenaga dan makan modal lah kan. Dia such a investment for the long term lah. Tapi kalau tanya pada saya rasa saya berpendapat better buat dua-dua lah kan. So at least Google Ads boleh cover on the short term. In the long run, SEO will work at a certain place lah. Baik. Jadi ini halaman dia, pergi kat Google Ads dan sign in. Kalau kalian tak pernah ada account Google Ads, ini paparan yang akan terkeluar kat hadapan. Okay, so tekanlah Google Ads account kan. Okay, kita tekan. So kita kena lengkapkan kan. Lengkapkan semua information lah, diminta pada business information. Kalau dulu tak ada sangat kan. Sekarang ni agak teliti, minta semua benda. Information, kena verify business, alamat, dan satu perkara lagi pasal kad. Okay, prepaid card tak boleh terima dalam Google Ads kan. Kena letak debit ataupun credit card lah. Okay, so yang ditanya kat sini adalah create your first campaign. Okay, ni information dia. Alright, kita boleh skip kan. Kita boleh skip, tapi nak tak nak kena isi juga nanti kan. So kita continue. Alright, kita continue kan. Nanti dia akan minta semua ni kan. Dia akan minta kita punya payment methods. Dia akan minta kalau ada promotional code. Dan yang ini kalau anda kenal mana-mana Google Partner, dia orang mungkin ada promotional code yang boleh bagi kan. Contohnya spend RM100, dapat RM100. Yang itu boleh minta dengan Google Partner lah. Okay, yang ini payment profile ni untuk dideduct payment. Kalian akan tengok dia akan deduct RM50 kan untuk sementara. Nanti dia akan pulangkan balik biasanya. Cara pembayaran Google Ads ni biasanya sama je macam mana platform periklanan yang lain kan. Biasanya kita akan deduct based on amount or time. Kadang-kadang kalau amount sampai dulu, amount cukup dulu, dia deduct amount dulu. Kalau tak cukup, dia ikut masa pula kan. Macam ni satu hari bulan kan, setiap bulan. Alright. So itu saja untuk depan ni. So nanti dah tekan, dah submit, kita boleh start kita punya Google Ads. Alright. Okay. So sebentar saya offkan ni sebab saya malas nak isi. Dan saya akan tunjukkan akaun Google Ads yang dah set up lah. Dan supaya senang sikit. Saya tukar email je. Sebentar.
Stop share. Ya, saya cari akaun yang boleh diguna pakai jap. Alright, ada satu. Okay, nanti kalian akan nampak lah paparan macam ni kalau dah siap kan. Dia ada dua. Dia ada dua. Satu yang simple punya version, satu yang advanced punya version kan. Jadi kalau saya akan ambil yang simple punya uh, advanced punya version of dashboard kan, paparan begini supaya senang kita nak go through satu-satu. Kalau yang simple tu bukan apa. Biasanya yang simple ni dia dia tak boleh go deeper dan uh, susah untuk manage precisely kan untuk satu-satu function tu. Right. Biasanya kat appearance lah. Kita boleh guna juga. Sekarang ada feature baru kat appearance, kita boleh design sikit lah kita punya dashboard tu. Okay, ni akaun lama yang saya guna lah kan. Dulu saya pernah buat survey menulis lah. Ini saya run ads untuk survey menulis. Okay. Okay, first apa yang kita nak kena buat kan. Sebelum saya go through dengan campaign, saya akan bawa anda semua pergi untuk go through dengan function yang ada. Satu-satu kan, supaya senang. Jangan kita gelojoh untuk buat campaign terlebih dahulu. Kita rushing kan, orang panggil lorat, nak buat campaign dulu, nak buat ads dulu, sampai kita lupa banyak function yang kita tak tahu lagi. Okay. Dan ada juga benda yang pre-campaign. Maksudnya sebelum campaign, apa yang kita nak buat kan. Sekejap lagi saya cuba elaborate lah. Alright, first thing, bila berkaitan dengan, tekan dekat sini, tools and setting ni, bila berkaitan dengan billing, okay, bila berkaitan dengan billing, contohnya kalau kita pakai Google Ads kan, Google Ads ataupun Facebook Ads ataupun TikTok Ads, kita akan kita kena declare withholding tax kan. Jadi invoice semua sekali untuk finance kat mana, dekat sini, kat billing. Okay, kalau kita nak verify, okay, Google sekarang ni dia akan minta kita untuk verify as advertiser. Kita kena verify ID kita, kita punya payment profile kan. So dekat sini, advertiser verification. Alright. Katalah kita nak set up apa-apa, kita nak set up contoh kita ada seorang Google agency lah kan, kita kata agency as agency yang nak buat ads untuk kita nak suruh orang buat ads untuk kita. So bila diminta access, pergi dekat sini, access and security kan. So kita akan tekan dekat access and security. So bila dekat access security ni, kita boleh add dia kat sini. Okay, kita boleh add dia kat sini lah. Manager, kita boleh add kat sini. Okay, dekat manager kan, kita boleh add kat sini. Okay, kemudian kita pergi kat tempat lain yang saya rasa, okay, satu lagi link account. Okay, seperti saya cakap kat video yang lepas, kalau kita buat Google Ads, Google Analytics, dia semua related kan. Google Shopping, semua dia akan compact. Dia kena link each other kan. Sama juga macam Google Ads, kita kena linkkan dengan Google Analytics, kita kena link dengan Google Business Profile, iaitu Google My Business. Kemudian Merchant Center, kalau kita ada shopping punya ni kan, Search Console dan YouTube, kita kena integrate semua ni sekali. Kalau kita ada yang lain macam Mailchimp kan, kita pakai untuk automation, mungkin kalau kita pakai Zapier kan, pun sama. Kita kena gunakan juga, kita kena linkkan juga dua ni. Alright, kemudian untuk function yang lain, Google Tag, yang lain-lain ni bukanlah primary ni sangat. Okay, untuk conversion account ni kalau lama tak pasti apa saya tetap conversion Sekejap. Okay, so untuk conversion kita boleh set apa conversion yang kita nak lah. Kita boleh set conversion apa yang kita nak. Kita mungkin nak klik, kita mungkin nak lead dan sebagainya. Semua set up kat sini. Dekat conversion kan. Okay, bahasa mudah ni adalah kita kena faham yang apa yang kita nak track.
Tapi satu perkara yang menarik adalah common question lah kan yang saya selalu dapat adalah macam mana kita nak differentiate between uh, sales tu datang daripada mana kan, contoh sales ataupun lead kan, datang daripada Google Ads ke, Facebook Ads ke, TikTok Ads ke, daripada content ke, SEO ke. Dia sebenarnya um, itu soalan yang agak sukar untuk dijawab dengan tepat. Maksudnya hasil itu, output itu nak beritahu daripada sumber yang mana secara tepat susah kan, kerana pelanggan ada customer journey. Bila ada customer journey, kita tak boleh nak conclude solely on one platform. Sebab customer journey dia akan melibatkan banyak channel kan. Kita panggil omni channel. Jadi, dan setiap channel ni pula ada attribution mereka sendiri kan. Ada last click, ada data driven, ada first click kan. Nak kredit kepada siapa? Itu perkara common. Jadi, adalah satu model tu untuk track kan. Tapi, it's quite complex to explain. But right now, kalau kalian sekadar nak tahu berapa leads yang datang daripada website, daripada Google Ads, boleh guna function ni kan, tracking conversion. Masukkan domain, scan, lepas tu continue lah kan. Kita kalau yang belum ada tracking code Google Ads, kena pasang dulu. Kena pasang dulu tracking code yang base, barulah kita boleh letak pula code untuk conversion kan. Dia bahasa mudah je, setiap kali kita ada satu platform periklanan, first kita akan kena letak base code dulu kan. Iaitu base code tu dia akan firing, dia akan cover semua website kan, semua URL yang kita ada. After that, barulah kita letak certain code yang kita nak track. Contoh, kalau kita nak track remarketing kan, remarketing, jadi kita kena letak kat certain page kan. Certain page, ada setengah tu nak track by cookies kan, kita kena track apa elemen dia kan, kita kena set cookies dekat GTM. So, but first thing first adalah letakkan base code terlebih dahulu dalam website, kemudian barulah proceed pergi dekat conversion, certain conversion kan, certain conversion measurement. Baik. Kemudian untuk bug action, ni kalau untuk automation, saya rasa ini satu perkara yang menarik kan, sebab kita boleh create certain rules dan kita pula boleh ada satu script. Maksudnya kita code sedikit script. Bahasa dia guna biasanya language dia adalah app script kan. Jadi kita ada app script. So contoh kita nak running checking daily. Kalau kita buat daily check untuk account yang kecil, kan, boleh buat manual. Tapi kalau kita run account yang banyak dan ada beratus account, beribu account, kita tak sukar lah, kita nak buat sesuatu kan, berapa hari nak siap. Jadi itulah kegunaan script. So at least Google ni dia menyediakan function script supaya kita boleh running script tu dan settle kan. Okay, so audience manager, nak create audience dekat sini. Okay, nak create audience dekat sini. So nak create audience pun sama kan, kita kena pasang tracking code dulu, lepas tu baru set up. Ataupun yang ini pun kita boleh import daripada kita punya Google Analytics. Okay, kita boleh import daripada kita punya Google Analytics lah. Alright. Then bid strategies. Okay, bid strategies ni kan bila kita letak Google ni, dia bila kita klik baru kita bayar kan. Itu satu. Bila kita ada action baru kita bayar. Dia kalau orang view, dia tak kira bayar lah kan, dia kira klik baru bayar. So bid ni adalah berapa bajet yang kita letak ke atas satu klik ataupun satu action yang dilakukan oleh audience. Okay, ada pelbagai jenis bid strategies. Ada maximize click, ada tu action, ada tu yang set up manual kan. Cuma kalau kita ni seorang yang tak kisah, kita boleh gunalah cost per click. Maksudnya manually kita bid. After mungkin kalau ada yang sesuai untuk maximize click. Tapi bila kita ada conversion, kita better guna cost per purchase, cost per action lah. It's better. Okay, itu just some suggestion from saya lah. Right. Next, negative keyword list. Negative keyword ni contohnya, dalam kita kena go through keyword punya type lah. Keyword ni kan dia ada exact kan. Exact, phrase, dulu ada broad modifier dengan broad. Broad, 3, ada 4 dulu. Sekarang ni
biasanya kalau saya akan fokus dekat dua je. Saya akan fokus dekat praise dengan exact dengan broad modifier. Tapi so sekarang dah tak ada bullish, tak ada lah. Negatif ni apa perkataan yang kita tak nak. Contohnya bila kita menjual sesuatu, orang akan search for free. Maksudnya dia akan minta free kasut bola kan. Padahal kita jual kan. So free tu adalah keyword yang kita nak nyahkan daripada senarai. So kita boleh letak dekat sini, dekat negative keyword list. Kita tekan, kita masukkan juga dan kita apply to the campaign. Okay, campaign mana lah. Ini orang kata the big concept lah. Sebentar lagi pun saya akan terangkan sikit pasal keyword lah. Okay, ni location group. Kalau ada nak grouping the location. Okay, asset ni asset image, video semua dekat asset library. Sama je macam platform lain. Okay, untuk yang planning ni kalau kita ni seperti saya bilang di awal tadi, kalau andai kata kita ni nak buat campaign, kita jangan rushing into ads publishing first kan. Sebab perkara pertama yang kita kena fikir adalah apa keyword yang penting untuk Google Ads. Yang kedua, keyword apa yang kompetitor pakai kan. Sebab keyword kompetitor ni pada saya di shortcut. Sebab kompetitor biasanya dah buat awal kan. Dah buat awal research dan decide that's the keyword kan. Sebab itu siapa yang tahu shortcut ni dia akan lebih senang kan, dan dia akan try untuk buat lebih baik daripada kompetitor. That's the beauty of Google Ads lah. Saya bukan nak memuji lebih, tapi Google Ads ni kalau kita boleh buat lebih baik daripada kompetitor, kita boleh deliver maklumat lebih baik daripada kompetitor, dan kita punya ads relevant, biasanya kita boleh outrank kompetitor dengan cost per click yang lebih murah kan. Sebab yang dihitung di situ adalah quality score, bukan bidding siapa paling tinggi kan. Dia ada multiplier effect dia lah. Okay, so first kita kena decide dulu apa keyword yang kita nak guna kan. Apa keyword yang kita nak guna. Contoh kalau kasut bola, okay, first kasut bola size apa kan. Kita kena buat keyword research lah kat situ. Saya tak cover habis, cuma tuan-puan boleh, saya rasa senang je itu kan. Boleh gunakan keyword planner, boleh gunakan even the Google punya auto suggest tu pun boleh guna kan. Dekat Google tu kita type sikit dah keluar semua Google punya list kan. So pun boleh jadi idea kat situ. Cuma tak ada satu keyword research yang perfect lah. Pada saya we need a good starting point. Kita perlukan satu starting point untuk buat keyword research supaya boleh guna keyword tu dulu. Tapi dari semasa ke semasa kita akan sentiasa optimize, kita akan sentiasa monitor dan kita add on few potential keyword. Itu tujuan dia. Sebab itu awal campaign ni biasanya tak banyak pun keyword. Saya rasa 10, 20 kan. Macam tu je keyword. Tapi bila after 2 months, 3 months, kita akan try to reduce, kita akan try tambah keyword yang lebih potential kan. Okay. So itu untuk function begitulah function untuk Google Ads. At least bukan apa, at least kalau kita tahu dan nanti kita tahu, oh rupanya kalau finance nak minta billing kat mana, dekat situ kita boleh tunjuk dekat situ, dekat billing kan, download invoice kat situ kan, senang kan. Instead of kita buat sesuatu renyah kan. Okay, buat sesuatu renyah pula bukan, maksudnya bila kita tak tahu dan kita duk cari sesuatu masa tu, dia akan datangkan kerenyahan dekat kita lah. Okay, kita start dengan campaign. So ini campaign lama-lama ni, dulu ada broad modifier kan. Broad modifier ni maksudnya tambah ni, sekarang dah tak ada dah. Sekarang ni ada bracket dengan some sort of quotation mark kan, yang double quotation mark ni. Okay, kalau kita tak tahu pun tak apa sebenarnya, fokus dua tu dulu, nanti kita akan boleh tengok sendiri kan, yang mana sesuai mana tidak. Okay, so saya pergi kepada campaign lah. Kita nak buat campaign. Assume yang kita nak buat macam tadi saya tunjuk demo tadi, service menulis kan. Biasanya saya akan ambil create campaign without Go Guidance, tak ada. Okay, bila kita dah start satu, kita akan diminta untuk pilih campaign type. Okay, mungkin juga Google Ads ni saya akan campur sekali dengan Google YouTube Ads punya ads kot. Sekali saya akan demo lah satu, insyaAllah. Kalau ada dia punya ni lah. Okay, so performance max ni adalah dia macam advantage meta
Ads. Maksudnya kalau siapa yang buat Google Ads kat sini, Facebook Ads, Meta Ads, kita akan tahu yang Facebook sekarang ni tengah push untuk penggunaan Advantage Plus. Maksudnya dia group all the channel, so they ask the advertiser to use all the platform, all the channel placement they have kan. Okay, Perform Max ni sama macam Advantage Plus. Okay, untuk video ini YouTube Ads kan. Sebab kan kita tengok dekat YouTube, kita buka kat TV dan suddenly ada iklan itu, iklan ini semua. Itu semua setting kat sini sebenarnya. Kat sini pun boleh, kat Smart sama kan. Ini adalah channel-channel placement mereka lah yang mereka tawarkan. Okay, yang ini apps kan. Contoh kita nak dekat Google Search Play. Ini kat sebelah sini, kalau ini nak promote location hotel, shopping ni add to cart kan. Maksudnya kalau kita ada produk, so buat YouTube ads, so orang beli add on, so boleh purchase lah. Pastinya kena connect, integrated with Google punya account. Okay, ini pun sama display yang banner tu kan. Kita masuk blog mana-mana, AdSense apa semua tu, tu semua banner, tu semua Google Ads kan. Semua start daripada sini. Okay, cuma yang the first time saya akan tunjuk search kan. Search terlebih dahulu. Okay, choose goals you would like to focus on. So I will choose, let's say, form submission lah. Contoh kan. Tapi kalau kalian perlukan leads, buatlah leads kan. Kalau perlukan leads, buatlah lead, tracking lah leads kan. Okay, saya katalah saya buat servis menulis artikel kan. Servis menulis artikel. Okay, turn on enhance. Okay, kata kita agree lah. Okay, dia akan minta kita state apa yang kita nak fokus kan. Kalau kita fokus conversion, kalau saya akan fokus conversion dan letaklah cap berapa cost per action kan, anggaran. Tapi buat awal-awal saya takkan letak lah sebab saya nak tengok dulu how the things work kan. Lepas tu next kan, dia punya proses tepi ni dah ada lah semua. Jangan risau. Okay, kalau kita buat search ads, antara hal yang kita kena antik adalah ini kan. Display network dengan search network. State location mana kita nak, Malaysia. Okay. Dan kalian kena betul-betul ingat yang Google ni dia ada dua choice. Satu, dia ada presence or interest, or presence saja kan. Jadi kena tahulah audience kalian jenis macam mana. Kadang-kadang ada orang yang akan type pusat bekam Shah Alam kan, padahal duduk Temerloh kan. So ada orang macam tu saja sebab nak buat research kan. Tapi kalau ambil presence saja, mungkin dia akan keluar orang yang di sana saja yang akan nampak, orang yang di tempat lain tak. Sebab kita kan ada, Google kan ada tracking kan, know your location tu kan. Okay. So English. Okay. Then audience segment. Okay, audience segment ni terpulang. Kita nak buat macam mana. Cuma best pasal Google adalah kita boleh target ads tu keluar dekat audience yang macam mana kan. Kalau audience tu di luar kita punya audience range, tak keluar lah. Contoh kita type, orang nak menulis biasanya business kan. So kita akan type business. So kita tengok apa yang keluar kan. So dia akan keluar affinity business, traveller kan, bank online, dia akan keluar social media. Jadi kita boleh tick lah semua advertising, marketing kan. So actually kita narrow down our audience. Sama je macam Facebook pun kan. Lepas tu tekan more setting ni, optimize prefer best performing ads, do not optimize. Biasanya saya akan ambil do not optimize first, dan later dah ada conversion barulah saya ambil untuk optimize. Sebab kita tak tahu mana ads yang perform kan. Jadi kita biar dia rotate equally lah. Kemudian next, alright, jadi enter keyword. Katalah saya kata tadi service menulis artikel kan. Itu yang bracket, itu yang exact. Ini adalah praise kan. Service menulis artikel. Okay, untuk keyword ini kita kena faham yang kita boleh isi
kan? Semua keyword-keyword yang kita nak. Semua keyword-keyword yang kita nak, kita boleh isi dalam bracket tersebut. Okey. Cuma saya tak galakkan untuk kita gunakan what we call, kita gunakan broad kan. Sebab broad ni dia ni lah, dia akan cover high range kan, maksudnya jauh kan. Contoh macam servis menulis artikel lah, mungkin servis kereta pun dia cover, which is kita tak nak pun kan. Servis kereta, apa-apa jenis servis cuci tingkap, cuci apa semua kan, dia akan cover. So kalau kita pakai broad ni yang tak ada tanda apa-apa. Tapi kalau kita pakai praise, contohnya kita pakai praise, okay, contoh kita cari katalah yang ini kan, maksud dia contoh ada orang type servis menulis artikel kan, apa ads yang akan keluar kat dia. Kalau dia type servis artikel Shah Alam kan, so kita boleh berpotensi untuk keluar dekat dia kan. Dia masih under relevancy. Kalau servis artikel dia exact lah, memang itulah, kalau type itulah yang keluarnya. Okay. Jadi to be safe, defensively, gunalah dua keyword ni saja, dua type keyword ni saja kan. Okay, dah siap isi keyword. Okay, sekejap saya padam ni sikit. Dah siap isi keyword. Pada URL mungkin boleh guna ini kan, faizazizan.com. Okay, ni find URL, apa URL kita nak letak lah. Headline, okay, optimal sebelum artikel. Okay, first headline kita kena isi servis menulis artikel, apa-apalah kita, sebab kita kena prepare ads kita dulu sebelum kita buat Google Ads kan. Kelang contohnya kan. Okay, headline kita siap dalam masa 3 hari sahaja. Ini contoh bukan wajib buat macam ni lah. Refund offer jika tidak berpuas hati. Okay, penuh. Refund offer dan free revision. Contoh. Alright. Ini contoh 3. Kemudian description kita kena ulang benda yang sama. Kita kena ulang benda yang sama, iaitu kita kena isilah kita punya offer tu tadi dalam description kan. Tulis saya menawarkan servis menulis artikel, artikel SEO khas untuk mereka di Kelang kan. Jadi kita kena tulis artikel tu 90 words kan, 90 huruf. Yang atas 30. Jangan risau, dia akan keluar notification. Alright. So yang lain ni kita kena add on dekat extension. Nanti kita boleh add on dekat extension. After that ada site link semua, kita boleh add site link. Site link ni kita boleh linkkan dengan kita punya website. Dan after that ada call out, sama kita boleh link juga kan, apa call out kita nak isi. Contohnya percuma, free editing kan, free revision. Okay, kita boleh add kat situ, jadi dia akan keluarkan macam ni. Jadi tak perlu risau lah. Dia nampak lebih besar dan lebih convincing. So boleh isi kat situ. Dan dah siap semua, tekan done. Okay, so bila dah tekan done, dia akan keluar macam ni lah. Okay, then kita next. So kita next, state kita punya berapa bajet kita nak. Kalau rasa-rasa nak murah, ambil lah contoh RM20 sehari kan, boleh je. Okay, kita next lagi. Okay, review. Ini satu contoh, tapi mungkin anda boleh buat lebih baik lah kan. Ini sekadar contoh step by step untuk buat Google Ads tersebut. Dan nanti kita boleh terus, kalau ada error dia akan tunjuk kat sini dan kita boleh fix lah kan. Kita boleh letakkan masuk semua sekali. Okay. Dan kita pun nanti dia akan keluar button publish kan. Kalau kita dah fix kita punya error, nanti kita boleh publish. Button publish tu kat sini. Cuma saya tak publish sekarang lah. So itulah dia sedikit pengenalan introduction untuk Google Ads. Harap bermanfaat untuk semua. Okay, ada apa-apa soalan boleh ajukan kat bawah. Saya mungkin akan menjawab nanya nanti kan. Untuk YouTube Ads nanti next video saya akan terangkan mengenai YouTube Ads. Baik, harap bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.